Okay, sekarang ni kita sedang makan, nama dia Dragon Tom Boomerang. Mana dia pergi nampak? Sekejap bila kan? Kawasan yang sungguh dingin, lagi sedih, nyaman, ya Masya Allah, ya ampun Nabilah, ya Allah. Kenapa? Kejap ni. Kejap sekejap. Assalamualaikum. Pagi yang mulia ni jam menunjukkan 8:40. Kita akan pergi ke taman Sampan di nasi lemak cinta saya gambar yang berperasakan strawberry. Aku juga indah alam tercipta. Durian. Semua durian. Pakai perfume. Oh my god, perfume. Kali kerja nak pakai perfume durian. Buat apa pakai perfume durian? Okay, straight je. Tu ke yang besar-besar tu? Tu yang ada apa ni, banner. Ni kereta banyak ni. Yes, we are in strawberry. Nasi lemak, sambal strawberry. Anda di mana? Kita di strawberry farm. Sedih, sedih. Kalau itu dah okey, dia muka perang juga. Berapa tu? Okay. Berapa tu? Siapa tu? Lispek. Lambat lah kot. Iya. Kecil ni lah. Sedih hati saya. Bodoh aku. Alah bodoh juga ini. Hanya dah lepas tu ke depan tu. Apa masalah ni? Dia dah mati. Cerita untuk pun pusing lah dulu. Susah naik tadi.
lucky for you, that's what I love. When I'm with you, my arms are wide, catching fire as the wind blows. I'm a better rich enough for pride. I see you being dollars. Hai, sekarang kita tengah pilih kucing. Dan pasal sebagai penasihat saya, saya tak tahu macam mana nak pilih. Apa ni, dia bukan kucing ni. Dia nak kena buat beer. Zaz sendiri, Zaz suka ikut dia. So anda boleh datang ke sini. Pilih sendiri. Kosong ni sokok kan? Pilih diri. Mari esok dah. Okay, ni bagi orang. Sekarang kita dah masalah. Kita tak tahu nak beli baju mana. Berapa kali dah kita masuk ni? Tak larat dah ni. Balik-balik bila ni tidur. Empat kali dah. Strangers till we die. Pastu kita. Ah, kita makan. Ingat tak ni? Ya, tak pedas. Pastu sampai dekat Hotel Petra tu nak cukup kan? Oh, bini kan dia ada muka. Dia bunyi ni nak kasi lemu nak kena sembelih. Tua. Tolong bergoyang.
Video. Jom kita nak try. Nak naik juga. Macam mana nak cakap? Okay, sekarang kita dekat. Kita dekat Cameron Valley. Apa nama tempat ni eh? Cameron Valley. Apa dia? Cameron Valley. Nama tempat. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Hey, you got your mom. Apa ni? Apa orang? Jumlah DA dia. DA dia. Bos kat belakang dia orang. Bohong. Ni bos. Bos satu. Okey, baru nampak muka. Okey, tarik ke belakang. Kenapa aku dah reset? Tak ni video. Oh, video. Ini doktor. Video. Di media. Ini aku di hari. Doktor. Ini media. Di pelatungan. Jika pelatungan. Ini driver. Second driver. Di sini ada kasuan yang jimat. Tour guide.